Kepada soalan Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Habis high low method. Again, in your mind, kita tengah belajar pasal Sofia tadi kan? Sofia, I hope all is good, eh, my dear. I catat your attendance, eh. Tadi aku tu tadi I belum catat. Hai. Nanti awal-awal tu siapa yang tertinggal tengok balik recording kan, insyaAllah. Introduction tu, biasanya introduction I bebel dulu. And okay dah, dah habis high low method. I hope you remember that we are learning about budgeting. Dalam budgeting tu untuk kita come up with numbers for the budget, ada teknik je. Okay, sekarang sebelum kita masuk teknik kedua, selepas high low ada teknik kedua namanya regression analysis ataupun linear regression. Okay, sebelum kita belajar yang tu, kita nak tahu dulu satu istilah dalam statistik. Tu saya kata tadi, ilmu ni dia berkait kan, dia dipanggil sebagai correlation. Dia adalah satu istilah dalam subjek statistik, subjek statistik, tapi kita nak guna dalam costing sekarang. Nama istilah tu adalah, as you can see, correlation. Correlation ke correlation? Correlation. Even from the word you tahu, kalau dalam bahasa Melayu tak tahu lah kan, mungkin korelasi, korelasi lah kot. Korelasi kan. Susah juga, kita kadang-kadang bahasa Melayu dia direct translate je kan guys kan. Tak cantik sikit lah. Sebab tu orang kata bahasa ni melambangkan jejak kualiti bangsa itu. So mungkin bahasa ni bahasa Inggeris, sebab orang Inggeris yang jumpa this kind of thing, so dia namakan dengan bahasa ni lah. Contoh lah kan. Tetapi orang Melayu tidak kurang hebatnya kan. Kalau kita kaji karya-karya klasik yang dulu, banyak benda-benda bila you baca tu, you tahu apa yang ada waktu tu lah. Dengan bahasa tu you tahu apa yang ada waktu tu, sebab bahasa tu menunjukkan apa yang ada waktu tu. Anyway, korelasi. Perkataan correlation maksudnya hubung kait. Something berhubung dengan the other. Hubung kait ni maknanya, contoh kalau unit tu bertambah, maka kos pun bertambah. Dia, maknanya ada hubung kait dia tu. Bila unit berkurang, kos pun berkurang. Ada kaitan. Ada kaitan lah tu. Sebab dia macam seolah-olah cost and effect kan. Tapi you kena be careful. At this point, guys, at this point, ada lagi satu perbincangan ataupun satu lagi istilah namanya causality. Satu bab yang sangat penting. Sangat penting. Dalam agama kita pun. Asbab. Dalam bab asbab kan. Qada' qadar. Siapa yang buat semua ni? Siapa yang buat kita jumpa ni dalam kelas ni? Kita kenal each other. Kan, semua tu asbab dan musabab kan. Okay, anyway, I sebut causality ni maknanya cause and effect tau. Adakah correlation sama dengan cause and effect? Tak sama. Saya cakap berakidah ke ni? Well, akidah satu hal, tak ada satu pun dipanggil mu'athir yang memberi kesan, hanya Allah kan. Itu satu, tetapi dalam bab accounting pun, jangan salah faham pula. Ini bukan tazkirah tadi, tazkirah tadilah. Dalam bab accounting pun, dalam bab PM sekarang pun, causality, yakni cause and effect, kan, tak sama dengan correlation. Tak sama. Kenapa saya nak beritahu macam tu? Sebab boleh keluar soalan true false statement. Kalau correlation you kata dia sama dengan causality, salah. Salah. Okey, apa dia tu? Jom kita tengok. You should be familiar with correlation. Saya tak sedap dia punya correlation. From your FMAMA studies. In order for a business to be able to plan and make decisions, it needs to be able to accurately predict cost at different output levels. Again, you nak plan and make decision maksud apa? Maksudnya you nak buat budget lah. Bila you nak buat budget, you kena tahu berapa banyak yang you nak buat dari segi unit. Therefore, unit itu akan bagi you cost banyak mana. Itu cerita dia sekarang. So, dia nak kata, if we can identify the relationship between the output level and cost at that level, kan, ini yang kita kata antara salah satunya adalah kita tengok cost behavior lah. Kenapa cost tu bertambah bila unit tu bertambah? Oh, sebab cost tu variable cost. Macam tu kan. And the cost at that level from observation, kalau kita boleh nampak kenaikan cost tu, apa gaya dia, bila kita comparekan dengan gaya kenaikan unit tu, model tu, kan, then it is possible to construct a model to predict cost at all future output levels. You kena faham. Belajar biar faham. Macam tu. Kenapa kita belajar apa yang kita belajar? If this relationship exists, there is said to be a correlation between output levels and total cost. If this relationship exists, there is said to be a correlation between output levels and total cost. Dengar, eh? Kalau you nampak, dia macam ni, eh? Saya selalu terfikir apa contoh yang terbaik untuk bagi dekat you. Maksud correlation ni adalah
You nampak bila A berlaku, maka B berlaku. Bila A berlaku, maka B berlaku. Maka kalau A tak ada, B pun tak ada. Bila ada A, ada B. Bila tak ada A, tak ada B. Tapi adakah bila A ada, B ada, menunjukkan bahawa A yang buat B? Itu kalau dalam akidah sikit, tapi you boleh relate kan? Dia ambil contoh cahaya matahari, ataupun matahari. Tapi saya nak explain. Bila ada matahari, ataupun, okey tak tak. Ini kalau you bayangkan pen ni, pen ni, kalau saya pergi tengah padang, sekarang dah macam ke berapa dah, kat kursus 11 kan? Saya letak dekat tengah padang, saya letak je benda ni, akan ada bayang-bayang, betul tak? Saya tarik dia, dah tak ada bayang-bayang dia. Saya letak, saya letak ada bayang-bayang. Saya alih dia, dah tak ada bayang-bayang. Okey. Itu dipanggil macam correlation. Adanya benda ni, maka ada bayang-bayang. Tetapi soalan. Adakah pen ini yang mencipta bayang-bayang? Faham tak guys? Jawapannya tidak. Bukan benda ni yang mencipta bayang-bayang. Ini yang sebenarnya dibincangkan dalam falsafah lah. Adakah Tuhan itu begitu? Adanya Tuhan, maka ada makhluk. Kita kata tak. Bukannya ada Tuhan tiba-tiba ada makhluk. Tapi Tuhan mencipta makhluk. Kalau Tuhan tak cipta, tak ada makhluk. Macam itulah kalau akidah kan. Tapi okay. Coming back to PM. I repeat lagi sekali. Kalau causality, bila I letak pen ni tiba-tiba keluar tangan dekat tangan dia tu ada pen, dia lukis bayang-bayang dia. Maknanya siapa yang menyebabkan bayang-bayang tu? Siapa yang mencipta bayang-bayang tu? Pen. Tapi dia tak macam tu kan? Maknanya correlation. Dia ada maka bayang-bayang ada. Dia tak ada, bayang-bayang tak ada. Tapi bukan dia yang buat bayang-bayang tu. Faham tak guys? Dia macam menciptalah. Cause and effect ni maknanya dia yang buat, dia yang memberi kesan. I think agak halus. Kalau you faham then alhamdulillah. Okay? Paling susah lah, paling-paling susah nak explain pun you cakap macam ni je. Correlation is not cause and effect. Bila ada A dan ada B, itu hanya correlation. Tak semestinya bila ada A dan ada B, A causing the B. Bukan A, tak semestinya A yang buat B itu. Macam tu. Allahumma salli alaihi. Okay, anyway. Correlation. Two variables are said to be correlated. If a change in the value of one variable, contohnya bila berubahnya units, is accompanied, dia kata. Bukan, is causing, bukan. Diikuti. Adanya pen, tiba-tiba diikuti dengan adanya bayang. Ke ada bayang dulu baru datang ni? Tak ada kan? Ada benda ni baru diikuti oleh, ditemani, accompanied by a change in the value of the other variable. Tapi kan kalau kita fikir kan, bolehlah kita kata sebab kita buat lagi banyak unit lah, menyebabkan banyak lagi kos. Itu secara umumnya kita cakap macam tu lah kan. Tetapi istilah dia kata correlation. Berubahnya units, maka berubahlah kos. Itu faham ni? Okay, habis. And then bila you dah faham sikit tu correlation, ingat dia tak sama dengan causality atau cause and effect. Dia tak sama. Bila you dah faham yang tu, ada dua istilah yang kita kena tahu dalam statistik juga dan ada dalam syllabus. Yang dipanggil correlation coefficient dan lagi satu coefficient of determination. Ya Allah, dia punya istilah tu agak mouthful kan, agak technical lah. Tapi jangan risau. Apa maksud correlation coefficient dulu satu-satu? You bayangkan je ataupun you anggap je coefficient ni dia macam satu indicator lah, indicator. Kan? Macam mana you nak tahu ada tak correlation? Ada tak kaitan antara cost dengan unit yang kita buat? Ada kaitan tak? Okey, kaitan tu kalau ada, satu ada ke tak ada. Yang kedua kalau ada kaitan tu, sejauh mana kaitan dia tu? Macam elasticity of demand lah, ingat tak kita belajar dalam pricing? Elasticity of demand. Kalau more than one, kena ingat tu. Apa kita punya PED kan? Price, elasticity of demand, PED. Kalau more than one, that means elastic. Kalau less than one, not elastic. Ingat ke lagi tak? Apa tu? PED tu yang menjadi coefficient. Dia yang menjadi indicator sama ada elastic ke tak elastic. Macam tu. So, correlation coefficient ni dia, kita denote dia, dia diwakili oleh huruf R. Ni kita tengoklah nombornya apa. So, correlation coefficient ni menunjukkan sejauh mana correlation itu. Tinggi ke, rendah ke, banyak ke, sikit ke, macam tu. Nanti kan. And then ada lagi satu, coefficient of determination pun lebih kurang juga. Dia adalah R square. Okay, kita baca dulu. Nak katanya bahasa dia tu macam teknikal sikit lah. Tapi itu maksud dia. Apa yang menunjukkan kepada korelasi itu? Correlation coefficient. R, kita denote dia. Dia diwakili oleh R. Measures the degree of linear correlation between two variables. Highlight yang tu. Apa yang correlation coefficient, yang ni R tu buat? Nanti R ni ada cara nak kira dia.
Bila kita kira tu kita dapat nombor, dia buat apa? Nombor tu buat apa? Kalau guna termometer, tengok dia tulis 37 degree Celsius. 37 degree Celsius nak kata apa? Nak kata demam 39 atau 39. Nak kata demam. So dia indicate something. Sama juga ni bila kita kira kan dia nak tunjuk something. Dia tunjuk apa? Dia tunjuk the degree of linear correlation. Guys, satu correlation ni hubung kaitlah. Macam mana X dengan Y berkait? Kan? Berkaitan tu juga ataupun kaitan tu juga adalah berbentuk linear. Apa maksud linear? Line, garis lurus. Kan kalau kita buat chart kan, kita buat graf, chart bukan chart pin tu bukan. Ni X, ni Y, sorry, ni X. Bila X kat sini, Y kat sini. X kat sini, Y kat sini. X kan, so dia linear. Kan boleh je jadi macam curve kan. So I nak you faham bahawa bila kita discuss linear regression nanti dan kita sebut pasal R, R ni merujuk kepada kaitan secara linear, kaitan secara garis lurus. Ini penting lah, ini I kata spesifik tu. Jangan you kata oh R measures relationship. Betul dah tapi tak tepat. Dia measures not only relationship, linear relationship. Satu, actually bukan relationship itu saja. Dia measure the degree. Degree mana sejauh mana. Kan, macam saya kata, what's your degree of understanding? Degree ni bukan degree Celsius, bukannya degree ijazah. Degree ni maknanya to what extent, sejauh mana. Adakah dia macam X gerak sikit je, Y gerak sikit. Ataupun X gerak sikit, Y gerak banyak. Itu maksudnya. Sejauh mana dia relate to each other. Highlight tu. R measures the degree of linear correlation between two variables. And then dibagi nombor. If dia antara dua ekstrim je. Yang paling rendah pun dia negative one. Paling tinggi pun dia one. Zero, kalau zero maknanya tak ada relationship kalau tak silap. The nearer R is to positive one or negative one, the stronger the relationship. The nearer R is to positive one or negative one, mana satu ni? The stronger the relationship. So kalau I boleh lukis, ini formula dia. Formula jangan risau, dibagi. Dalam exam dibagi. Kan panjang, nak hafal. I tak nak hafal, malas saya nak hafal ni. Baik hafal Quran atau hadis kan? Anyway, dibagi formula tu. So you kira dah, you akan dapat satu nombor lah nanti. Berdasarkan soalan tu adalah, kejap you dapat ni kan? Okay, nak bagi tahu ni? Contoh kalau you dapat zero, I think kalau tak silap I lah, sefaham I, zero ni maknanya X dengan Y ni tak ada kaitan pun. Ataupun, tak ada kaitan lah zero. Tetapi kalau dia naik jadi 0.1, maknanya dia ada kaitan sikit. Ataupun negatif 0.1. Dia turun ke bawah, maknanya sikit. Tetapi makin dia mendekati number 1. Katakanlah, you kira R kan, kira, you dapat 0.8. Oh, maknanya X dengan Y tu, dia punya relationship tu strong. X dengan Y, dia punya relationship tu strong. X dengan Y ni can be anything lah. X tu sejauh mana you study, Y tu tinggi mana markah you. Anything lah kan, correlation. Tapi taklah kira, tersilap tadi. Kira-kira rupanya negatif 0.8. 0.85 lah katakan. Maknanya dia dekat dengan negatif 1 kan? Sama juga, dia strong juga. Lebih dekat dia kepada negatif 1 atau lebih dekat dia kepada 1, maka dia menunjukkan dua benda tu, dua variable tu strongly related. Boleh guys eh? Macam tu. Dan ni mungkin dalam fikiran you akan tertanya-tanya. Habis tu apa beza negative 1 dengan 1? Beza dia adalah kalau you lukis graf, kalau dia 1 kan, ataupun kalau dia positif lah, 1 ke 0.1 ke 0.3 ke, asalkan dia less than 1, dia ke atas. Ini X, ini Y. Ini kalau positif. Dia linear dan dia, tak tahu dia panggil apa, dia going upward. Dan you boleh tahu lah kan sekarang kan? Therefore kalau negatif dia akan macam tu. Mana ada kaitan juga setiap kali X, ini X dia kan, inilah Y dia. Mana related lah, related, ada relationship. Cuma dia ke bawah, sebab tu dia negatif. Tetapi apa poin ni? Lagi dekat dengan negatif 1, lagi strong. Lagi dekat dengan 1, lagi strong. Soalan boleh keluar true or false statement, kalau dia bagi 0.9 kan, dia kata when R is 0.9, it shows that X and Y are weakly related. Itu false statement lah. Kenapa weak pula dia dekat dengan satu? Boleh? Okay, habis. Semakin mendekati zero, semakin dia weak. Semakin mendekati either negative one or one, dia adalah strong. Habis. I kan guys, I minta maaf lah. I think you notice I punya explanation biasanya panjang kan. But I hope benda tu bagi you betul-betul faham lah. Mungkin I
terikut juga dengan style orang. Saya pun tak saya, tapi orang katakan belajar kitab kan. Ini bukan kitab lah. Ini bahasa kita, kalau bahasa ulama, dalam. Setiap satu perkataan tu sangat dalam. Lepas tu kalau belajar betul-betul, Masya Allah, banyak ilmu yang boleh dapat. Banggalah jadi orang Islam, alhamdulillah. Bangga in a good way kan. Anyway, itulah R. The value of the correlation coefficient must be between negative 1 and 1. Tapi panjang-panjang R ni, ini tak pandai. So panjang-panjang tu I harap you faham lah. Harap you faham. Ada tak soalan setakat ni sampai R ni? Boleh follow ke? Kita dah tidur dah. Kita cakap pasal correlation coefficient, iaitulah R. Okey ke tak okey? Ada soalan so far? Kena buat latihan ni. Tak cukup. Kelas saja tak cukup. Boleh eh? Okay. Okay. Barakallahu fiikum. Okay. Dah sambung. Ini lagi sikit. Coefficient of determination. Tadi correlation coefficient. Sekarang R square je. You nak squarekan dia. Kan? Coefficient of determination. R square. Measures the proportion of the total variation in the value of one variable that can be explained by variations in the other variable. It denotes the strength of the linear association between two variables. Aduh, dia macam lebih kurang sama. Saya pun kalau dia tanya, saya akan macam, apa beza? Tapi for now, yang ambil macam ni je. R measures the degree of linear correlation. And I think also kita boleh kata tadi lah, R menunjukkan dia punya relationship tu ke atas ke bawah, sebab dia boleh jadi positif dengan negatif. Macam tu. So yang ambil ni, dia measure apa? Degree of linear correlation. So dia sebut juga strong ke tak strong lah. Okay, tak apa, nanti saya tunjuk kat you. Berbanding dengan R square, R square ni maknanya kalau R, kita squarekan je dia. Betul. Memang macam tu pun. Kalau dapat R tu adalah 0.8 tadi kan? You darat je dengan 0.8. As in square kan dia. Dia jadilah 0.64 eh. Macam tu lah. Itu je. Itulah R square. Tetapi dia macam ada tugas lain. Tugas dia hampir sama, tetapi dia bukan measure the degree of linear correlation. Dia measure the strength of linear. Dia guna perkataan association. Macam tu je. Tetapi dia related kita tengok. Memang related lah, dapat daripada nombor yang sama kan. You squarekan je dia. Dia kata apa? Oh ini tadi guys. The coefficient of determination, R square. Dan R pun sama juga. In other words, correlation ni ini yang dia buat. Apa yang dia buat? Ataupun I should say, ini yang dia tak buat. Dia tak buat apa? Dia does not prove a cause and effect relationship. No. No. Dia bukan kata bila X berubah, Y berubah, maka X lah yang menyebabkan Y. Bukan. Bukan. Ini textbook yang kata, dan memang begitu pun dalam statistik. Dia bukan cause and effect. Dia bukan causality. Bukan. Itu penjelasan sangat penting dalam agama Islam kita lah. Ramai orang tergelincir, walhamdulillah, may Allah protect us, dalam bab tu. Dalam bab qadar-qadar. Kan? Anyway, it merely suggests a possible link. Ini ambil ni. Although it does not prove sebab musabab kan. Sebab musabab, tetapi dia hanya menunjukkan macam ada kaitan lah. Adanya pen, adanya bayang-bayang. So ada kaitannya tu. So bila tak ada pen, tak ada bayang-bayang. Ada kaitan je. Tapi bukan pen tu yang menyebabkan. Bukan penyebab. Macam tu kan. Hanya ada possible link. Hanya ada possible relationship. Hanya ada possible association. Banyak perkataan yang digunakan. Cuma jangan kata ada causality. Bukan. Bukan causality. And then the value must be between 0 and 1. Kalifikasi secara logik kan. R tu kan boleh jadi negatif. Tapi bila negatif number kita square kan, dia akan jadi positif balik. Sebab tu dia akan always be positive lah. And then dia akan jadi always between 0 and 1 je kan. So you letak any number pun. Between negative 1 until 1. Between these two numbers and the number itself. Kalau negative 1 pun, kalau you square kan dia, dia akan jadi 1, betul tak? Sebab negatif-negatif positif. Kalau 1 square lagi lah jadi 1 juga kan. And any number in between akan sentiasa jadi positif. Sebab tu dia tak ada negatif. Logik kan? Sebab dia square. Ataupun kalau R you 0, so 0 square ada ke 0 square kan? Kalau ada pun 0 darat 0 still 0 kan? Macam tu. Itu je. Ini pun boleh ke? Dia tanya kan? Coefficient of determination R square is between negative 1 and 1. Salah lah. Kena ingat tu. Okay? Tapi dua-dua tu ada perkataan coefficient. Cuma satu correlation coefficient, lagi satu coefficient of determination. Contoh mungkin macam ni, mungkin kita nak cari trick sikit nak ingat. Determination ni macam
nak menentukan lah kan, dah penentuan lah macam tu. Tapi mungkin nak determine ni macam orang yang sungguh-sungguh kan, I am determined to pass my exam. Ha, so sebab sungguh-sungguh tu kuat, dia punya usaha tu bukan satu tapi square. Ha, yang mungkin nak ingat macam tu lah kot. Ha, kan? So kalau ingat coefficient of determination maknanya R square. So kalau R square, value dia between 0 and 1. Hmm. Itu cara I belajar juga lah kan. I ni, ya Allah forgive me. Semoga Allah sucikan hati I semua supaya I lebih kuat ingatan. So nak bantu I kuat ingatan, I buat macam tu lah, reka sikit kan. Okay, anyway, jom kita masuk regression analysis. Kenapa dibincang correlation dulu? Sebab dia ada kaitan dengan regression analysis. In other words, regression analysis dia nak tunjuk yang itulah. Dia nak tunjuk correlation, bukan causality. Regression analysis dia nak tunjukkan correlation. You should be familiar with regression analysis from your FMA and or MA studies. Regression analysis is sometimes referred to as linear regression. Sama je. Atau nama lain juga, least squares method. Tak tahu nak kenapa nama dia begitu, dia kena check dalam statistik lah. Atau ya, kalau ada statistik punya lecturer kan, tanya dia. When there are only two variables. Dua je tau, tiga tak boleh. Sebab kita nak tunjukkan, kita kan ada dua axis je, X dengan Y. And then regression analysis finds the line of best fit mathematically by minimizing the squares of the vertical differences. Sebab tu dia panggil least squares method. Right? Once an equation for a line of best fit has been determined, forecast can be made. You kena ingat maknanya, bila kita nak datangkan satu model, yang mana model tu kita nak guna untuk kita forecast the future cost, maka kita guna past kan. Past data tu kita plot lah. Oh, kalau unit banyak ni, dia macam ni lah kan. So dia macam tu lah kan. Taklah exactly cantik. Sebab tu saya kata high-low method tadi. Kan? Kalau cantik semua straight je kan. Titik-titik tu, the dots tu sama je kan. Tapi in real life tak. Kan? Mungkin sebab ada faktor-faktor lain lah kan. Selain tu. Tapi bila you pakai regression analysis, sebenarnya you dah assume bahawa line dia straight. Walaupun tak kena semua titik tetapi dekat-dekat. So dia menunjukkan satu pattern lah. Nak kata nanti, the more you produce unit, the higher is the cost. Dia nak tunjukkan pattern je. Kan guys kan? Itu menarik juga tau. Menarik kalau sikit. I kan bila I masuk dalam bidang accounting ni, especially sebagai lecturer, I makin minat matematik. Tapi I tak pandai lah matematik, cuma I minat. Apa maksud I minat? Sebab dia macam mana, ada setengah orang kata itu boleh menjadi satu bukti tentang ketuhanan lah. Ada design kan, ada pattern. Takkan dia sendiri mesti ada yang buat kan, Tuhan yang susun. Kenapa cantiknya susunan itu? Sebab ada Tuhan. Allahuakbar. Anyway, formula pun provider. Kita habis-habis lah. Kita nak buat latihan terus. Bila dia bagi formula, tujuan dia apa? Dalam regression analysis ni kan, formula dia memang Y equal to A plus BX. You kena come up with a formula lah. Macam tadi lah kan, kita guna high-low method. Sekarang kita nak guna regression analysis pula kan. Kalau you ingat tadi, guna high-low method, kita boleh cari fixed cost. Fixed cost adalah A ni kan, sebab A tu kan alone. Bila alone dia tak berubah kan. Dengan BX, you nak kena cari B. You nak kena cari B. X dengan Y ni can be anything lah kan. Maksudnya can be anything tu, X ni adalah apa unitnya, Y nanti adalah apa costnya. So apa unit dengan apa cost kan can be anything. Cuma yang constant kita panggil adalah A dengan B. So macam mana nak cari A, macam mana nak cari B, ini formula dia. It will be given in the exam. Cuma you kena pandai pakai lah. Senang je. Senang je kan. Cuma nak apply, nak menggunakannya, itu yang kena belajar. Tapi senang lah. Sekejap eh. Dia punya bateri nak habis. Okay, so tengok dia punya legend kan, dia punya guidance, reference. Y tu apa? Y adalah dependent. Ini secara umum lah. Jangan salah faham. Adakah Y equal to A plus BX ni always about cost? Tak. Dia boleh jadi anything. Salah satu contoh yang biasa kita pakai, Y tu adalah total cost lah. Yang mana total cost tu bergantung kepada A tu fixed cost tambah dengan berapa variable cost per unit multiply by berapa units. Kan? Tetapi it can be anything. Apa dia? Y adalah dependent variable. Maknanya yang terhasil kan, Y apa yang terhasil berbanding dengan X, apa yang diubah kan, pemboleh ubah yang diubah. Kalau unit ni banyak ni, kita boleh tukar pada unit lain, tukar pada unit lain, tukar pada unit lain. Setiap kali kita tukar unit, apa jadi pada Y? Sebab tu Y adalah dependent, sebab Y depend on X. Macam tu, bila X berubah, Y pun berubah. Walaupun ini correlation bukan causality, kita dapat pattern X berubah, Y pun berubah. Tapi kita tak kata X yang menyebabkan Y kan. So Y tu dipanggil dependent. It depends on X, and then X adalah independent variable. A is the fixed element. Kalau macam dalam contoh cost, jadi fixed cost lah. Sebab tu saya kata kan, A ni tak semestinya fixed cost. So boleh guna dalam contoh yang lain lah.
Ha, secara umumnya itulah y equal to a plus bx. Dan dia linear tau. Kalau you ada square semua, sebab tu yang graf nanti akan jadi curve kan. Ha, tapi sekarang sebab dia linear, linear tu yang jadi one straight line. Ini statistik lah. B is the variable element, macam variable cost. And then n is the number of pairs of data kan. Maknanya kalau unit I adalah 1, cost dia 20. Kalau I buat 2 unit, 30. Contoh ni contoh. Kalau buat 3 unit, 37. Contoh kan. So ini ada 3 data. Ini adalah X, ini adalah Y. 3 pair, 1 dan pasangan dia pertama, kedua pasangan dia, ketiga dan pasangan dia. So the number of pairs of data tu. Bila X apa, Y apa. Pasangan dia tu ada banyak mana. Kalau ada 3 maka N tu 3 lah. Kalau ada sampai 10, atau week you buat sebulan. Sebulan ada 4 minggu kan. Minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, minggu keempat. Ini adalah dia punya, katakanlah X. Maka setiap minggu tu apa you punya markah. Kalau kata setiap minggu yang ambil exam kan. Markah, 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 markah. So ada 4 pair of data. Apa X dia dan apa Y-nya, maka N you 4 lah. Ha, itu senang je. Okay. Cuba habiskan juga yang ni. Mana ada lagi satu time series sempat gini insyaAllah. Allah Rabbi. Okay. Oh, nanti guys jangan lupa. You kan, I hope semua orang dah buka kan. Ini yang online kan. Selain physical book kan, you ada yang macam yang tengah buka ni yang soft copy kan. Jadi ada essential reading guys. Kalau you nak lebih mendalami, baca kat situ. Kan dia kata ada essential reading for an illustration. Kan kita suka illustration. Bila macam I demo dekat you macam mana nak buat. I illustrate kan. Benda tu penting sebab kita, nanti kita nak buat juga. How to prepare a forecast. Macam tu. So kita buat aktiviti. Dia kata, Wigwam Co. makes high quality tents for outdoor festivals. The company accountant has observed cost at different production levels as follows. So you kena ingat tau, yang dia bagi ni kemungkinan I rasa lah. Dia reka-reka je lah kan. Tetapi in real life, bila dia kata observe cost ni, maknanya kita sendiri yang catat data. Ha? Yang kita catat data. Gini-gini-gini, kita catat-catat-catat. So, ini catatan kita. Ha, berdasarkan catatan tu yang kita nak buat kajian ni. Ha. So, ini catatan dia. Oh, hari tu bila semalam I buat banyak ni, oh ini cost kita. Ha, dia buat catatan. Oh, ini banyak ni, macam ni. Macam ni, macam ni. Kan? Okay. So, next. Selalu macam ni. Dia punya apa? Dia punya table tu dia pecah pada dua page kan. Geram betul lah. Tak apa, so I go to the next one. You guys tengok textbook juga. So ni sambungan dia. So required. Calculate the regression line and use the line to estimate cost for output of 250 units and 700 units. The answers will be expressed in thousand in dollar as the values for Y are given in dollar. Okay, sebab dia sebenarnya dia nak kata macam ni, dia nak kata nanti contoh kalau you kira Y equal to katakanlah fixed cost you RM200,000. Contoh RM200,000 tambah dengan katakanlah your cost per unit adalah RM5,000 kan, katakanlah ini yang kita kira nanti kan. Maka dia nak bagi cantik Y nanti, bila you buat macam ni you dapatlah Y tu katakanlah jawapan dia adalah sekian-sekian. Dia punya Y ni dollar tu adalah sekian-sekian, katakanlah 1,000,000, 1,000,000 apa kan. Tapi nak kata dia nak ringkaskan. So bila kita buat in thousand, nampak cantik sikit lah. Y equal to 200 plus 5K 5S. Kan nampak cantik sikit equation tu sebab tak banyak kan. Tapi nak katanya bila you kira-kira, you guna formula ni, you guna formula ni, you dapat jawapan. Katakanlah jawapan tu adalah 55. You kena be careful lah. Kalau soalan nanti adalah key in the, fill in the blank kan. You jangan jawab 55. You kena jawab 55,000 lah. Itu maksud dia. Kan, faham maksud I kan? Sebab bila you dah jadikan in thousand, maka Y tu sebenarnya jawapan Y yang you dapat from this calculation kat sini ni, Y tu sebenarnya 55 ni, 55K. Itu je dia nak kata. So kan, nanti kita akan dapat dalam thousand dulu lah. Lepas tu baru kita kecilkan. Kalau you nak kecilkan lah. Okay. Ini, it will take some time. As in, dia senang tapi kalau nak buat, kita kena tengok formula dia. Tengok formula dia. You kena cari A, you kena cari B. Itu je. You kena cari A, you kena cari B. Boleh lah kan, kita buat sekejap. Nak buat tak? Kita buat sekejap. Tengok formula dia tadi. A dengan B kan? A dengan B. Tetapi kita kena buat data ni lah. Okay, I buat dulu. So, you guys pun kalau I tak tahu, you guys tengah pakai phone ke atau tengah pakai laptop ke. Benda ni kalau pakai akan pakai laptop, ada oh, masalah Excel senang sikit.
Alamak, macam nak buat x square. X dua macam tu. Malah nak masukkan simbol. Okay, anyway. So ni akhirnya ni lah. Kalau you guys tengok textbook, kita dulu x adalah, kena ingat tau, x ni adalah independent. Independent variable maknanya itu yang kita ubah. So units lah. Units. So ini 280. Follow guys lah, kita try buat. Kita cubalah. I think penting juga at least sekali kita cuba pakai benda ni. Sebab dia boleh keluar section C kan. Kita cuba practice guna formula dia tu. Senang lah sebenarnya sebab dia masukkan je kan. Tapi practice lah, bagus juga. Nanti kita tengok kat mana yang mungkin kita tersilap kan. Especially I lah. You guys bagus. Ini yang ini. Anyway. Okay, ni X dia kan. Ni dia punya. So I think semua orang tahu N kita 5 lah. 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 pair of data kan. So N nanti 5. Sebab dalam formula kita kan ada N. Ya, ini tutup ni. Dalam formula nanti ada N ni. Ada N. Kan saya nak guna formula ni. And eh, kita nak cari B dengan A. And then kita bolehlah jawab soalan tu. Ha, eh. Okay, so let me do this. Split the screen. Alah, masalah ni. Eh. So Y kita adalah kita punya cost. Total cost. So ini 46,500. 49,100. 36,700 kan, and then the next one 32,000 dengan 44,500 macam tu kan. Ha, okey dah settle. Oops, Allahumma salli ala. Okay, so dia kata calculate the regression line and use the line. Regression line ni maksudnya kita kena buat formula tu lah, y equal to a plus bx tu. And then kita gunakan formula tu, model tu untuk estimate. Kan kan dalam ni ada 160, ada 240, kalau tengok textbook you ada 280 semua tu kan. Tak ada pun dalam table ni 200.5. Takkan you nak buat satu-satu. Kan? You buat 1, 2, 3, 4 sampai lah 700. Kan banyak. Sebab tu lebih baik kalau ada formula atau kalau ada graph. You guna formula tu je kan, nanti you guys faham dah. Dia nak tanya kita menggunakan linear atau regression line ni, berapa dolar kita kalau unit kita banyak ni, dan berapa dolar kita kalau unit kita banyak ni. Ha, so kena carilah dulu y equal to a plus bs. I hope you faham kita tengah buat apa. Eh? So now I nak tengok formula ni lah. So dalam formula ni kita kena ada n. Kita kena ada sum of xy. Oh, ni pun penting untuk kita faham. Ni n, sigma ni macam m terbalik tu. Macam m terbalik tu. Maksudnya total of xy. Total of xy maknanya I kena darab dulu x dengan y. Xy ni kan, I kena darab. Tengok I buat eh. 180 darab dengan 46,500. Macam tu. Okay. Ini punya total. So I boleh drag kan, I boleh drag je. Ha kan, ha, dia adalah ha, then yang kat bawah ni adalah sum of. Sum of tu yang ditunjukkan oleh simbol ni guys. Simbol yang macam ni. Ha, ni dipanggil sigma kan. Dalam I think Roman ke apa kan. Sigma. Sigma xy ni maknanya total kepada xy. Total kepada xy. X darab y. So Allahumma salli ala maknanya kat sini. Okay, ni total kepada xy. Xy yang ni, yang ni, yang ni, yang ni kan. Tapi total kepada semua ni adalah kat sini lah. Sum lah. Banyak lah dia punya ni. Contoh. Berapa ni? Maybe I try buat. Okay. Okay, sampai situ. So far so good ke? Sekejap, dia tengok jawapan ni. Okay guys, boleh follow eh. Again, kita nak tengok sikit cara faham formula tu. Senang je tapi jangan silap je. Sebenarnya saya boleh buat satu tadi dan I drag je kan, lebih cepat. I drag macam tu. Okay, kalau kita tengok jawapan, dia buat dalam 1000 lah. So, yang ni jadi 1 point. Yang ni tak, ini tak. Yang besar-besar macam ni, dia buat dalam 1000. So, yang ni 208.8 kan.
Yang ni 53,345 dalam 1000. Bolehlah nampak macam tu. Kan? Okey. So kita dah ada ni, dah ada tu kan. Eh, mana? Kan ni. Tadi I nak pergi mana? Ini. So ini total x multiply by total y. Okey, ni dah ada kan? Total x yang ni, ni total x multiply by total y. Okey, good. And then number of ox square, x square minus dengan minus dengan total x square. Total x square maknanya kat sini total x ni I square kan dia betul tak? Square of sum x. Sorry lah kan, I pakai Excel ni, I hope you faham lah kan. Square of sum x ni maknanya yang ni, yang bawah ni. Kita nak buat, kita cari B dulu eh. Square of x, baru square kan dia. Sorry, sum of x. Sum of x kita square kan dia kan. Sum of x kita square kan dia. So sum of x tadi, square of sum x. Sum of x ni, kita square kan dia. Multiply by itself je lah, senang. Macam tu. Betul lah. Then, and then Allah masa nak ni. Yang ni x square sum of it. X square tetapi sum of it. Okay, so you kena buat I buat xx tau. xx. Maksudnya x tu dua kali. So ini equal to x multiply by itself. Macam tu kan, saya harap you faham tau. Okay, and then I gerakkan dia ke bawah. Ni maknanya 350 darab 350. Maknanya x square lah tu. Ini the sum of it. The sum of it. Saya tarik je. Ni the sum of it kan. Ini buat lah. Ini boleh-boleh tekan calculator lah. Follow this figure. Macam mana nak letak. Okay. Ayuh. Is it a better way? Tengok form, tengok ni lah guys. Tengok tengok buku eh. Okay, so kita buat formula dia. I guna ni lah. Formula dia adalah B, therefore okay, I guna warna lain.